Bagi menambah baik model perniagaan Felda, kerajaan meluluskan penerbitan sukuk berjaminan kerajaan bernilai RM9.9 bilion. Penstrukturan semula pinjaman berkenaan akan mengembalikan fokus Felda mencapai sasaran untuk mencatat keuntungan menjelang 2023. Saya percaya dengan penstrukturan semula pinjaman-pinjaman tersebut, ia akan mengembalikan fokus Felda terhadap usaha pemerkasaan perniagaan trust. Persetujuan Kabinet terhadap cadangan pasukan khas sebelum ini juga telah membolehkan Felda meningkatkan pegangan saham dalam FGV sehingga 81.3%. Saya difahamkan perkembangan ini akan mewujudkan satu sinergi perladangan yang akan melonjakkan produktiviti seterusnya keuntungan kumpulan Felda. Selain itu, selari dengan agenda nasional ke arah revolusi industri 4.0, Felda telah mula melaksanakan sistem pertanian pintar bagi menguruskan 450,000 hektar ladang Felda dan peneroka di seluruh negara. Sistem itu mampu menambah baik operasi peladangan menerusi pemantauan dan pengumpulan maklumat lebih terperinci serta menjimatkan kos operasi sehingga lebih RM200 juta dalam tempoh 5 tahun.